Kuni. Aha. Oh, makan jabul lagi tu. Tapi mama. Vitamin khaldin dah matamun biri. Ani matama dah darah longko tu itu. Eh, oh, mau anan dah cewa. Ucok hanya ke antara kaya koi keke boyo boyo usama puni unu tak gopto nyepene bo tau carar le garja. Jadi kanca kanda nanti tu lamso. Mata mitu laksa. Tiada benda pun. Pani malah kalau, na? Pani malah ro. Pani mana? Ani, cahana buatnya ro kanu pon sejak siapa pun mintu. Betul min, betul betul sejak. Kau hendak? Hendak kau hendak? ก็ทบคุณว่าจะรู้จริงนะทบไปทันหรือเปล่าเนี่ยยิ่งรู้นี่ก็อาจจะทบว่าลูกฉันกับบุญนี่ชนกันแล้วก็ทบก็ทบอะไรกันเนี่ยว่ามึงทำดีเลยเนี่ยเด็กไปดีมาบุรีมาเขาเดินมาเถอะมาเดินบุรีเนี่ยแต่ชอบบ้านเราจริงใช่ไหมอันนี้ของตรงนั้นที่ดูให้มันดูกันเนี่ย Pumpa. Ini terpumpa kan? Mui negara apa ni? Kah salat taala itu moga bahu nos bunga bani kan? Lari lah cicak, cicak ini awal.
Tôi sẽ thật, gom mày khai trí dần sao?